Kita kena tanya diri kita, bila masa kita rasa manisnya iman. Kita kena tanya diri kita, bila masa kita rasa manisnya Islam. Kita lupa, tahun demi tahun bertukar, bulan demi bulan bertukar. Tak lama lagi kita akan sambut Maulid. Pernah tak kita bertanya, Islam yang aku ada dan iman yang aku ada sekarang sama tak macam iman yang sahabat ada dan Islam yang sahabat ada? Kita takkan berada dalam majlis ini jika kita tidak hidup pada hari ini. Kita tidak akan mampu untuk menyebut asma'-Nya. Jika kita tidak hidup pada saat ini, kita tidak mampu sujud dengan Allah. Maka sebab itu, doa daripada bangun tidur itu kita mengatakan tahmid dan memuji akan Allah. Kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, segala puji bagi Engkau yang telah menghidupkan kami selepas kami mati, ya Arhamar Rahimin. Dan perlu kita tanya, Allah hidupkan kita untuk apa sebenarnya? Kita perlu tanya diri kita, hari ini, saat ini, Allah hidupkan kita untuk apa? Apakah Allah hidupkan kita hanya untuk bekerja? Apakah Allah hidupkan kita hanya untuk bersukaria, makan, minum? Apakah Allah hidupkan kita hanya untuk menguruskan urusan dunia yang tak pernah selesai daripada dulu sehingga sekarang? Ataupun kita tahu dan kita tak nak ambil tahu? Yang Allah nyatakan kepada kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maka di sinilah Allah nyatakan kepada kita dalam surah Al-Jumu'ah, fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Allah tak larang untuk kita ambil nikmat semuanya yang ada di dalam muka bumi ini. Tetapi Allah pesan dengan kita, ingatlah Dia. Jangan kita sombong dengan anugerah daripada Allah. Jangan kita rasa kita ada ilmu disebabkan bijak akal kita yang tajam, lalu aku pandai. Dan jangan ingat, sebab aku sekeras siang malam pagi petang aku boleh kaya. Jangan kita terlupa dengan kalimah hauqalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita tidak akan mampu, tuan-tuan. Kita tidak akan mampu angkat tangan kita, kedua tangan kita untuk mengangkat takbiratul ihram jika tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin beberapa tahun kebelakangan ni orang dah tinggalkan baca Yasin di masjid dan di surau. Mereka terlupa tentang ayat yang selalu kita ulang-ulangkan daripada kecil sehingga sekarang. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jika tidak sepakat dengan kehendak Allah, tak ada sesuatu pun yang boleh berlaku di alam ini. Semuanya di dalam ilmunya, di dalam iradahnya, di dalam qudrahnya. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hadis yang saya bacakan pada muqaddimah awal tadi adalah hadis riwayat daripada Bukhari dan Muslim. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? 3 hal
Barang siapa memilikinya, maka ia akan merasakan manisnya iman. Siapa yang memiliki 3 perkara ini, kata Rasulullah, maka dia akan merasai akan halawatul iman. Kita kena tanya diri kita, bila masa kita rasa manisnya iman? Kita kena tanya diri kita, bila masa kita rasa manisnya Islam? Kita lupa. Tahun demi tahun bertukar, bulan demi bulan bertukar. Tak lama lagi kita akan sambut Maulid. Pernah tak kita bertanya, Islam yang aku ada dan iman yang aku ada sekarang sama tak macam iman yang sahabat ada dan Islam yang sahabat ada? Pernah tak kita bertanya, sekuat mana mujahadah aku di dalam aku mempertahankan iman dan Islam ini? Kadang-kala kita tak mampu mempertahankan Islam itu sendiri. Dalam hal ibadat semua orang akur, tapi dalam hal kehidupan, dalam hal perkahwinan, dalam hal-hal yang lain, kita tidak mampu mempertahankan agama kita. Sebab itu Nabi sebut kepada kita, bada'al Islam ghariba wa sayaudu kama bada'a ghariba fatuba lil ghuraba fatuba lil ghuraba fatuba lil ghuraba. Nabi kata, untunglah orang yang sedikit ini yang masih mampu mempertahankan iman dan Islamnya, seperti mana sahabat mempertahankan iman dan Islam mereka. Bagaimana kesungguhan umat Islam yang terdahulu mempertahankan agama dan iman mereka. Tetapi pada akhir zaman kita sanggup lagi menjual agama kita demi kehendak makhluk di sekeliling kita. Pada akhir zaman kita sanggup menjual agama kita demi beberapa keping kertas yang tidak ada nilai pada sisi Allah. Pada akhir zaman kita sanggup jual agama kita kerana memenuhi akan tuntutan nafsu kita. Pada akhir zaman kita sanggup jual agama kita kerana kita memenuhi akan tuntutan musuh kita, iaitu syaitan. Apa yang Ustaz cakap malam ni? Kita sanggup tinggalkan Allah demi beberapa keping duit, tuan-tuan. Kita sanggup tinggalkan Allah demi makhluk di sekeliling kita. Kita sanggup tinggalkan Allah demi memenuhi kehendak hawa nafsu kita. Kita sanggup lawan Allah demi memenuhi akan kehendak musuh kita. Siapa musuh kita? Iaitu syaitan. Allah nyatakan dalam Al-Quran, inna syaitana lakum aduwwun mubin fattakhizuhu aduwwa. Walaupun Allah beritahu kita musuh kamu syaitan, tapi kita masih lagi mengikut apa yang ditunjukkan oleh syaitan, dan kita tidak mahu mengikut apa yang telah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? 3 perkara itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadikan Allah dan Rasul lebih dicintai dari selainnya. Kita mencintai Allah lebih daripada selainnya. Kita cintakan Allah, kita cintakan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih daripada segala yang lain. Kenapa kita perlu mencintai Allah? Tuan-tuan, kita jadi orang Islam, kita pilih ke? Kita jadi orang mukmin ini kita pilih gitu.
Kita boleh datang surau pada malam ini, pilihan kita, kata tuan-tuan. Di mana saat kita umur 20-an dulu, di mana tempat kita pada umur muda kita dulu. Tatkala kita sedang lalai dan ghaflah pada ketika itu, pernah tak kita meminta kepada Allah, ya Allah, jadikan aku orang yang baik? Kita tak pernah minta sekali-kali dengan Allah dengan doa sedemikian. Tetapi Allah pilih kita dengan sifat sayangnya, dengan sifat rahmannya dan sifat rahimnya. Lalu Allah kutip kita seorang demi seorang daripada lembah maksiat, daripada lembah kehinaan, daripada rumah-rumah maksiat, daripada padang-padang maksiat dan tempat-tempat maksiat, tempat-tempat kejahatan. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala pilih dan ambil kita, diletakkan kita pada tempat yang bersih, tempat yang agung, iaitu di dalam masajidun, di dalam rumahnya. Kita tak pernah minta sewaktu kita jahat dulu, kita tak pernah minta sewaktu kita lalai dulu, tetapi kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kasihnya Allah, ketika kita buat kejahatan dulu dan kita lalai dengan Allah, kita tinggal salat, kita berbuat maksiat, kita buat kesalahan demi kesalahan dengan Allah, Allah tak pernah hapuskan kita. Allah tidak pernah azab kita seperti umat-umat yang terdahulu. Allah masih beri peluang kepada kita, sehingga kan seperti mana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pintu taubat itu akan ditutup dalam dua keadaan, kata Sayyidina Rasul. Pertama, apabila saat sampai ruh sampai kepada gargara, Allah tangguhkan sehingga saat nyawa kita melalui kerongkong, barulah Allah tutup pintu taubat itu. Kedua, kata Sayyidina Rasul, apabila matahari itu terbit pada sebelah barat, semua orang tak nak fikir pun, bilakah matahari terbit pada sebelah barat, apakah pada Jumaat ini atau Jumaat yang akan datang. Kita tak tahu apa rahsia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kenapa kita perlu mencintai Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan, pernah tak satu hari kita duduk sorang-sorang, lalu kita bercakap dengan diri kita dan kita bercakap dengan Allah, ya Allah, terima kasih kerana aku berada pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah tak tuan-tuan kita sampai saja di Madinatul Munawwarah, ketika kita berada di hadapan kubur Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita cakap dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, terima kasih dengan tumpahnya darah engkau, dengan penat lelah engkau, dengan habisnya keluarga engkau, dengan habisnya seluruh harta engkau, hari ini nama aku sebagai seorang Islam, dan hari ini aku merasakan akan iman. Saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan, selama kita Islam dan beriman kepada Allah, berapa titikkah darah kita yang jatuh kerana agama dan kerana iman? Tetapi kita dapat iman dan Islam pada hari ini dengan jatuhnya darah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jatuhnya darah Nabi di bumi Taif, jatuhnya darah Nabi di bumi Madinatul Munawwarah. Apa pengorbanan kita yang kita banggakan, yang aku adalah yang terbaik? Apa pengorbanan kita?
apa pengorbanan kita yang boleh kita hadapkan besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, inilah perjuanganku dan pengorbananku untuk agama. Mampukah kita, tuan-tuan? Ataupun kita takkan boleh berkata apa-apa kerana sampai hari ini kita gagal untuk melaksanakan agama dengan sepenuhnya. Kita memang tidak ubah agama pada ibadah. Dari dulu sampai sekarang kita sembahyang maghrib tetap 3 dan kita tak pernah ubah. Tapi kita telah ubah Islam, itu agama kita dalam kehidupan kita. Kita berani ubah agama dalam munakahat, yakni dalam perkahwinan kita. Kita tak lawan Allah daripada sudut ibadah. Tapi akhir-akhir ini kita semakin kuat untuk melawan Allah daripada sudut perkahwinan, daripada sudut muamalah cara hidup kita. Kita terus lawan Allah dan terus lawan Allah. Kita terus lawannya. Bagaimana cara kita melawannya? Dengan kita engkar segala perkara yang tidak dibenarkan oleh Allah, lalu kita membenarkan barang yang tidak dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak mengatakan kita berperang dengan Allah, tetapi kita telah melanggar hukumnya secara terang-terangan. Alangkah malunya orang yang melawan Allah dengan nikmat yang Allah berikan kepadanya. Kita lawan Allah dengan harta yang Allah berikan kepada kita. Kita lawan Allah dengan sihat yang Allah berikan kepada kita. Kita lawan Allah dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ilmu yang ada pada kita bukan kita punya, yakinlah. Kenapa saya kata yakinlah? Tatkala orang lain usung jenazah kita di kubur, mana ilmu kita? Harta yang ada pada kita bukan kita punya hakikatnya. Tatkala orang usung jenazah kita ke kubur, mana harta kita? Sebab itu ulama berpesan kepada kita, 4 hal akan diragut daripada kita. Nyawa akan diragut oleh malaikatul maut daripada jasad kita. Mau tidak mau dia akan ragut, redha tidak redha dia akan ragut. Mati tetap mati, masanya belum sampai. Apabila sampai saja waktunya, maka kita akan pergi menemui Allah Subhanahu wa taala. Cukup bekalan, tak cukup bekalan, tetap diragut. Kita jahat atau baik, tetap diragut. Kita hebat atau tidak hebat, tetap diragut. Kita melakukan ibadat atau tidak melakukan ibadat, tetap diragut. Kedua, harta kita akan diragut oleh seluruh ahli waris kita. Harta yang kita sayang, yang kita himpun, yang kita peluk selama hidup kita. Ahli waris kita akan ragut keseluruhannya, tanpa satu sen pun yang ditinggalkan untuk kita. Ketiga, badan kita yang kita sayang-sayang, yang kita jaga, wajah kita yang kita cuci, badan kita yang kita makan ubat, jaga dan terus jaga, akan diragut oleh cacing dan ulat-ulat di dalam kubur. Kita jaga penampilan kita, tuan-tuan, tapi pernah tak kita jaga hati kita? Kita takut orang pandang kita dah tua. Pernah tak kita jaga hati kita? Daripada dulu sampai sekarang kita tak boleh buang sombong kita. Allah nak pandang ke orang sombong, tuan-tuan. Sampai Nabi jelaskan kepada kita, tidak akan sekali-kali dibenarkan masuk syurga orang yang ada dalam hatinya sifat sombong. Sombong ini bukan kecil di dalam hati kita, dia sudah jadi gunung, tuan-tuan. Kenapa Ustaz cakap macam tu?
Saya selalu bagi misal yang orang mudah faham. Masa kita bodoh dulu, kita tak berani bodohkan orang. Tapi bila Allah berikan kita sedikit ilmu, kita mula bodohkan orang. Kita mula nak cari salah orang. Orang ni salah, orang ni salah, orang ni salah. Saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan bertanya dengan diri tuan-tuan, bila masakah kita tanya diri kita tentang kesalahan kita? Bulan bilakah kita bertanya dengan diri kita tentang kesalahan kita? Tahun bilakah kita pernah bertanya dengan diri kita tentang kesalahan kita? Hari apakah yang pernah kita bertanya dengan diri kita tentang kesalahan kita? Sebab itu kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, jika engkau sibuk dengan kesalahan diri engkau, nescaya engkau tidak akan menemui kesalahan saudara Islam kau yang lain. Semasa kita miskin dulu, kita tak pernah menghina orang lain, kita tak pernah memiskinkan orang lain. Tapi bila Allah mula bagi kita sedikit daripada harta, kita tak kaya pun tuan-tuan, kita mula memiskinkan orang lain. Tuan-tuan, harta yang ada pada kita, anak-anak kita akan ragut. Dan jasad yang ada pada kita, ulat-ulat akan ragut. Dan yang keempat, kata ulama, amal salah kita akan diragut oleh orang yang kita zalim. Dalam hidup ini, berapa orang yang pernah kita zalim? Berapa orang yang pernah kita buka aib dia? Berapa orang yang pernah kita fitnah dia? Kita tak bunuh orang, tapi kita fitnah orang. Walaupun Allah nyatakan kepada kita, al-fitnatu asyaddu minal qatl, fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh. Kita tak bunuh orang lain, tapi kita fitnah orang lain. Berapa ramai orang yang kita zalim, berapa ramai orang yang kita dengar aibnya, berapa ramai orang yang telah kita zalimi. Mereka akan menuntut keseluruhan amal salah kita yang ada. Itu kalau ada. Saya selalu bercakap dengan diri saya, kau hebat ke? Sembahyang sunat pun kau tak mampu, kau hebat. Sembahyang ba'dah maghrib pun kau tak mampu, kau hebat. Sembahyang ba'dah isyak pun kau tak mampu, kau nak masuk syurga. Sembahyang malam sampai sekarang kau gagal, kau nak masuk syurga. Sedekah yang diamalkan oleh sahabat setiap hari engkau gagal, kau nak masuk syurga. Al-Quran pun engkau gagal setiap hari, kau nak masuk syurga. Itu saya cakap dengan diri saya, tuan-tuan. Tak tahulah kalau dengan kita masih fitnah orang, masih mengumpat orang, masih zalimkan orang, tak payah sembahyang sunat, tak payah baca Quran, tak payah bangun malam, kita boleh masuk syurga. Mungkin ada jalan yang lain, mungkin ada alternatif yang lain. Dengan sombong yang melarat dalam jiwa kita yang kita tak pernah buang, dengan rasa baik dalam diri kita yang bersarang sampai menjadi gunung kita tak pernah buang, boleh kita pijak jannah Allah, boleh kita minum daripada air daripada telaga Kausar. Kalau itu semua boleh kita dapat tanpa kita melakukan apa-apa ta'abbud kepada Allah, seperti mana yang telah dilakukan oleh ashabul Rasul dan salafus salih. Mungkin ada alternatif lain yang saya sendiri pun tak tahu, dan ada jalan lain yang ulama-ulama pun tidak tahu, yang kita seorang saja tahu. Sebab itu kita kekalkan apa yang kita buat sehingga sekarang. Mampukah kita masuk jannah Allah? Sembahyang sunat rawatib kita tak mampu cukupkan setiap hari. Qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, kita tak mampu, tuan-tuan. Dalam keadaan kita tidak mampu, kita masih sombong dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Tuan-tuan, syurga mana yang bakal kita masuk jika keadaan kita sedemikian? Saya kena fikir, tuan-tuan kena fikir. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kita mencintai saudara Islam kita yang lain semata-mata kerana Allah. Tuan-tuan, kita kena tanya, betul ke kita sayangkan saudara Islam kita? Nabi ajar kita, tuan-tuan, tiap-tiap minggu menjadi rukun dalam khutbah, doakan sekalian orang Islam. Tuan-tuan, betul ke kita sayangkan mak dan ayah kita? Berapa kali kita doakan mak ayah kita? Betul ke kita sayangkan adik-beradik kita? Berapa kali kita doakan kakak dan abang kita? Betul ke kita sayangkan orang lain? Tuan-tuan, sebenarnya apa yang Nabi buat kita dah buat belum? Saya dah pakai serban, Ustaz. Tuan-tuan ingat Abdullah bin Ubay tak pakai serban? Saya minta maaf, mungkin cakap saya ni kasar. Apa yang Rasulullah buat, kita dah buat belum, tuan-tuan? Rasulullah dia nangis untuk kita 1400 tahun dulu. Kita belum lahir lagi, tuan-tuan. Rasulullah nangis untuk kita. Saya nak tanya, tuan-tuan, berapa kali kita nangis untuk kakak kita? Berapa kali kita nangis untuk abang kita? Berapa kali kita nangis untuk adik-adik kita? Berapa kali kita nangis untuk adik-adik ipar kita? Berapa kali kita nangis untuk akak ipar kita? Berapa kali kita nangis untuk abang ipar kita? Kita kata kita ikut sunnah. Apakah itu yang kita buat? Sepakat apa yang Nabi buat? Nabi nangis untuk kita 1400 tahun dulu ketika kita masih belum lahir. Kita tak lahir lagi. Tapi air mata Nabi telah jatuh ke bumi sebelum kita lahir. Ini orang yang telah dilahirkan oleh Allah menjadi darah daging kita. Berapa kalikah kita nangis untuk mereka, kita mohon hidayah dan taufik untuk mereka. Kita angkat tangan untuk mereka, tuan-tuan. Ya Allah, kakak aku masih lagi belum tutup aurat, ya Arhamar Rahimin. Berilah ia taufik dan hidayah, ya Allah. Aku dulu pun buka aurat macam dia juga, ya Allah. Tapi sebab engkau sayang aku, ya Allah, engkau pilih aku terlebih awal daripada kakak aku. Tolonglah, ya Allah, berikan kasih engkau kepada kakakku seperti mana engkau telah berikan kasih engkau kepada aku, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, adik aku masih tak semayang. Aku dulu pun tak semayang juga, ya Allah, macam adik aku. Tapi sebab engkau sayang aku, ya Arhamar Rahimin, sebab luasnya rahmat engkau, ya Allah, maka engkau telah pilih aku terdahulu daripada adik aku, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, macam mana engkau sayang aku, tolonglah sayangkan adik aku. Tuan-tuan, apakah doa seorang abang yang ikhlas untuk adiknya tidak dikabulkan oleh Allah? Apakah doa seorang adik kepada kakaknya tidak dikabulkan oleh Allah? Apakah doa daripada seorang adik kepada abangnya tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Tapi cuma kita tak minta, ya Allah. Kita tak nak minta dengan Allah. Sebab itu manisnya iman ini, apabila kita cinta Allah, kita cinta Nabi. Sebab itu kata Imam Ibn Hajar, jika kalian diberi pilihan antara Allah, Rasul dan harta, maka kalian akan memilih mencintai Allah dan Rasul daripada mencintai harta kalian.
Itulah kemanisan iman, kata Imam Ibn Hajar. Sebab itu hatta ada perkataan pakatan ulama tentang maulid. Sebagian ulama menyatakan, jikalau aku ada harta, maka aku akan kurniakan, aku akan berikan keseluruhan hartaku untuk aku mengadakan menyambut akan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab sayang aku pada Nabi, sebab kasih aku pada Nabi. Itulah salah satu caranya, kata mereka, untuk aku menunjukkan kasihku kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, yang ketiga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Nabi kata, dan kita benci kembali kepada kekufuran sebagaimana benci ia dilemparkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, apa tanda orang yang cinta Allah dan cinta Rasul? Saya ringkaskan, tuan-tuan. Pertama, kita mengikut akan sunnah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh kami pernah berkata, sunnah yang paling besar, dia kata, adalah kasih. Sunnah Nabi yang paling besar, dia kata, adalah kasih. Saya pernah ditegur dengan serban kami. Apa kata Syekh kami? Malunya kamu dengan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kata dia, di mana kaki Nabi ini berpijak, disitulah terbitnya cahaya mahabbah. Dan tidak ada bumi yang Nabi pijak tidak terbitnya akan cahaya kasih sayang itu. Nabi pijak di bumi Madinah, terbitnya kasih di bumi Madinah. Nabi pindah pijak akan bumi Taif, maka terbitnya kasih pada bumi Taif. Dan pembukaan kota Mekah itu bukan dengan peperangan, tetapi dengan kasih sayang. Insan yang ada kasih sayang yang tinggi sahaja yang mampu memberikan kemaafan kepada orang yang pernah menzalimi akan dirinya. Tuan-tuan, orang yang pernah bunuh bapa saudaranya, orang yang pernah nak bunuh dia, tuan-tuan, orang yang pernah nak bunuh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang pernah memboikot makanan pada orang Islam, yang tak diberikan makanan, yang tak mau jual makanan kepada orang Islam saat Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam terjadinya Futuhul Makkiyah, membuka kota Makkah, maka Nabi membukanya dengan kasih dan sayang. Maka Syekh kami tegur kami, malulah kamu dengan Sayyidina Rasul jika mana kamu tak boleh membuang kebencianmu pada perkara yang tak diluluskan oleh syarak. Sebenarnya sebesar-besar sunnah itu adalah kasih dan sayang. Begitulah yang disebutkan oleh Allah seawal-awal ayat yang ada di dalam Al-Quran adalah ayat kasih dan sayang. Maka sehinggakan Nabi menyatakan kepada kita, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tak sempurna iman seorang kamu jika kamu tak sayang saudara kamu seperti mana kamu sayang diri kamu sendiri. Sebab itu, tuan-tuan, kita ikutlah sunnah Sayyidina Rasul pada seluruh perkara. Perkara yang paling hampir dengan kita, maka laksanakan dan tegakkan. Apa perkara yang paling hampir dengan kita?
perintah Nabi tentang dua ibu bapa kita. Ikutlah sunnah sebagai seorang anak. Saya berpesan pada hari ini, yang masih ada ibu bapa, maka jagalah mereka, kerana mereka adalah dua pintu syurga kita. Jika kita tidak gagal dengan kita menjaga ibu bapa kita, kita tidak akan gagal perkara yang lain. Tetapi jika kita gagal dengan mak dan ayah kita, kita akan gagal seluruh perkara dalam hidup kita. Ingat, apa yang kita buat dengan mak dan ayah kita, jangan risau, anak-anak kita akan buat juga kepada kita. Allah akan balas dalam dunia ini juga. Antara balasan yang disegerakan oleh Allah adalah balasan kepada anak yang derhaka kepada dua dan ibu bapanya. Jagalah mereka, tuan-tuan. Tuan-tuan pernah dengar seorang hamba Allah yang bernama Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni hidup pada zaman Rasul, tapi Uwais Al-Qarni tak pernah tengok wajah Rasul secara nyata, secara zahir. Uwais Al-Qarni pernah datang ke rumah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi Rasulullah tak ada. Apakah amalan dia yang tuan-tuan yang paling besar? Dia jaga mak dia. Mak dia dalam keadaan yang lumpuh, dia tunaikan hajat maknya untuk menunaikan haji. Dia dukung maknya daripada Yaman hingga ke Makkah Al-Mukarramah. Tuan-tuan, Yaman ke Makkah ini bukan daripada pesin 9 ke pesin 7. Apa kemuliaan yang Uwais Al-Qarni dapat? Satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab, "Ya Umar, nanti engkau cari orang ni dan orang ini." Rasulullah berikan alamat dan tanda untuk mencari Uwais Al-Qarni. Tuan-tuan, Sayyidina Umar cari dan terus cari dan terus cari, sehinggalah dia menemui Uwais Al-Qarni. Apa kata Sayyidina Umar bin Khattab? "Wahai Uwais Al-Qarni, aku datang menemui engkau pada hari ini kerana aku ingin meminta akan doa engkau." Apa kata Uwais Al-Qarni? "Wahai Umar, Khalifatul Mu'minin, mampukah aku untuk mendoakan akan seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Uwais Al-Qarni kata, "Mampukah aku untuk mendoakan orang yang bersama dengan Sayyidina Rasul?" Apa kata Sayyidina Umar? Sayyidina Umar cakap kepada Uwais Al-Qarni, "Wahai Uwais Al-Qarni, ini adalah perintah daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ketika Uwais Al-Qarni mendengar ini adalah perintah daripada Sayyidina Rasul, ketika itu jatuh Uwais Al-Qarni dan menangis dia di hadapan Sayyidina Umar bin Khattab. Maka kata Uwais Al-Qarni, "Siapa aku? Sehingga kan Rasulullah memerintahkan engkau untuk mendapat doa daripada aku," kata Uwais Al-Qarni. "Siapa aku?" katanya, kata Uwais Al-Qarni, "Sehingga Rasulullah memerintahkan engkau supaya menemui aku dan aku mendoakan bagi engkau, ya kekasih Sayyidina Rasul." Umar adalah kekasih Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar adalah kekasih Rasulullah, Sayyidina Ali adalah kekasih Rasulullah, Sayyidina Uthman adalah kekasih Rasulullah. Tetapi ketika Uwais Al-Qarni mendengar akan nama Nabi sebagai satu perintah daripada Sayyidina Rasul, maka Uwais Al-Qarni mengangkat kedua tangannya mendoakan bagi Sayyidina Umar bin Khattab. Tuan-tuan, macam mana kita jaga mak kita?
Hari ini saya pesan dengan diri saya dan tuan-tuan, yang mana ada mak. Saya tak ada peluang ni sebab mak saya dah tak ada. Saya tak ada peluang ni sebab abah saya dah tak ada. Tapi saya syukur tuan-tuan. Tuan-tuan mungkin kenal kot almarhum abah saya, almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Untungnya saya tak ada abah, tapi saya selalu mimpi abah saya tuan-tuan. Sebulan 3 kali, sebulan 2 kali. Sebelum saya nak datang di sini pun, tengah hari tadi saya lepas zuhur saya baring sekejap. Saya baring, saya mimpi abah saya. Patut saya tak payah cerita pun dalam ni. Cuma satu perkataan. Saya bercerita dengan isteri saya. Saya kata, sayang, tadi abang mimpi arwah abang. Arwah abah cakap macam ni. Dia tanya saya, dipanggil, nama saya Ahmad Rizam tuan-tuan, tapi panggilan manjanya dipanggil saya Ijam. IJM. Bukan Ijam Medicine, bukan. Itu kawan saya. Ijam Medicine tu kawan. Dan almarhum tanya saya, Jam, dia kata, kau bila nak balik? Dia kata. Saya cakap dengan abah saya, sebenarnya saya 3-4 kali dah mimpi dia tanya saya bila saya nak balik. Jadi tadi saya cakap dengan arwah abah, saya kata, bang, sejak hari-hari ni kuliah banyak pula. Banyak pula, saya kata kuliah. Dia cakap dengan saya, tak apalah, dia kata. Dan satu perkataan saya teringat sampai malam ni. Dia cakap apa? Dah, penat kau ya? Dia cakap dengan saya. Saya cakap dengan dia, saya kata, abah tolong doakan saya. Saya tak ada abah, saya tak ada mak. Semua dua-dua dah meninggal. Tuan-tuan, yang Allah bagi nikmat abah, nikmat ayah dan nikmat mak, jagalah mereka. Kerana mereka adalah jalan syurga kita. Mereka adalah jalan syurga kita. Tolonglah. Saya seorang ayah, saya seorang tok wan, saya seorang ayah mentua. Tuan-tuan, bohong jika seorang ayah dalam hidupnya tak pernah kecil hati dengan anak-anak dia. Seorang mentua tak pernah kecil hati dengan menantunya. Seorang atuk tak pernah kecil hati dengan cucunya. Tapi seorang ayah ni dia tak pernah bercakap dengan anak-anaknya yang aku kecil hati dengan korang. Seorang mentua tak pernah cakap ayah kecil hati dengan korang. Seorang atuk tak pernah cakap tok wan kecil hati dengan korang. Hakikatnya kita selalu berbohong dengan anak kita. Hakikatnya kita selalu berbohong dengan menantu kita. Hakikatnya kita selalu berbohong dengan cucu kita. Saat kita terus berbohong dan Allah panggil kita menemuinya, dan kecil hati kita itu kita masih bawa ke liang lahat, anak-anak kita secara otomatiknya mereka menjadi anak yang durhaka, anak yang masih seorang ayah tak ampunkan dia, yang mana anak yang masih seorang anak yang masih tidak diampunkan oleh ibunya. Maka saya pada malam ini saya tekankan sebagai seorang anak, tolonglah berjumpalah kepada dua ibu bapa kalian. Tolonglah bercakap dengan ayah dan ibu kalian. Ayah, boleh tak ayah redakan abang? Mak, boleh tak mak redakan abang? Ayah, boleh tak ayah doakan keberkatan hidup abang dan anak-anak abang serta keluarga abang? Pergilah tuan-tuan, menghadaplah mak dan ayah kita. Biarlah kita buang seluruh harta kita untuk dua ibu bapa kita. Selagi mereka masih hidup,
Kenapa saya tekankan perkara ini sejak akhir-akhir ini? Kita bukan orang yang kuat ibadat. Sampai saat ini kita masih gagal untuk bangun malam. Walaupun Allah ingatkan kita pada setiap minggu, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Setiap minggu Allah ingatkan kita, tetapi kita gagal dan terus gagal dalam kita ingin mendekatkan diri kepada Allah. Satu jalan, carilah mak dan carilah ayah. Berbaktilah kepada mereka walaupun kita kena habiskan harta kita untuk mereka. Tuan-tuan, kita berkira nak habiskan harta kita untuk mak dan ayah kita. Mereka pernah berkira habiskan harta mereka untuk kita sehingga kita boleh jadi apa yang kita ada sekarang. Mereka pernah berhutang untuk kita. Mereka pernah tak tidur untuk kita. Kita kata kita hebat, kita orang alim, hafal Quran, kita orang bijak, kita banyak ilmu, tetapi kita gagal dengan mak dan ayah kita. Kita gagal dengan adik-beradik kita. Dan perkara ini yang ditekankan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antara seksa yang disegerakan oleh Allah adalah anak yang derhaka dengan mak dan ayahnya. Ingat tuan-tuan, supaya itu sunnah yang paling besar. Tolonglah tuan-tuan, jagalah mak dan ayah. Tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tak pernah biarkan anak-anak dia. Dan setiap kali Rasulullah hadir dan Rasulullah musafir, Rasulullah kembali, Rasulullah akan cium Sayyidina Fatimah Az-Zahra. Tuan-tuan, saya tanya, berapa kali kita cium anak perempuan kita? Berapa kali kita peluk anak perempuan kita? Ketika sedang Rasulullah nak wafat, tuan-tuan, Fatimah Az-Zahra nangis teresak-esak. Kita kata fitrah seorang anak bila ayah dia nak meninggal kan. Tuan-tuan, Rasulullah panggil Fatimah. Wahai Fatimah, kemari, kata Rasulullah. Rasulullah bisik kepada Sayyidina Fatimah, ya Fatimah Az-Zahra, wahai anak aku yang paling aku sayang. Kata Rasulullah, tak lama lagi kau akan ikut aku. Ketika wafatnya Fatimah Az-Zahra, ketika Sayyidina Ali karamallahu wajhah menurunkan jenazah Fatimah Az-Zahra, Sayyidina Ali menangis teresak-esak. Lalu anaknya bertanya kepada ayahnya, kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, wahai ayahku, kenapa kau nangis teresak-esak ketika ayah turunkan akan jenazah ibu, jenazah Fatimah Az-Zahra? Apa kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah? Rasulullah pernah berkata kepadaku, saat jasad Fatimah Az-Zahra ini masuk ke liang lahat, kata Rasulullah, aku adalah yang pertama menyambut akan jasad Fatimah Az-Zahra. Dan kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, aku melihat bahawa atukmu sedang mencium akan dahi ibumu, ya Hasan dan Husain. Saya nak tanya diri saya dan tuan-tuan, agak-agak kita masuk liang lahat, Rasulullah nak tengok tak kita? Kita mati besok, Rasulullah nak pandang tak kita? Rasulullah tak suka orang bergaduh, tuan-tuan. Rasulullah tak suka orang hasad. Rasulullah tak suka orang dengki. Rasulullah tak suka orang putuskan silaturahim. Rasulullah tak suka orang ego. Rasulullah tak suka orang yang sombong. Tapi apa yang Rasulullah tak suka, kita semua buat. Apa yang Rasulullah tak suka, kita sedang buat. Saya selalu tanya diri saya,
Tuan-tuan, Quran yang ada dekat laci tu dah berapa lama orang tak pegang? Saya tanya diri saya dan tanya diri tuan-tuan, berapa lama dah aku tak pegang mushaf Al-Quran ni? Dan berapa lama aku tak sentuh mushaf Al-Quran? Benar kata Rasulullah, la yatruku minal Islam illa ismuhu wa la yatruku minal Quran illa rasmuhu, kata Rasul. Nabi kata besok dah nak kiamat, Nabi cakap tak tinggal daripada orang Islam tu tinggal nama je. Dan Quran ini kata Nabi, dia tak tinggal illa rasmuhu, kata Rasulullah, tinggal rasam sahaja. Jikalah Quran ini boleh berkata-kata, apa yang dia cakap jikalah dia tengah cakap apa? Kita kan pernah dengar mimbar Nabi ketika Nabi mendapat mimbar yang baru, mimbar daripada pohon tamar itu menangis teresak-esak. Pernah dengar kan? Tentang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya rasa cukup kot setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Cukup kot. Sebelum saya tutup, sebenarnya panjang lagi tapi saya rasa cukup lah. Apa yang saya nak pesan untuk diri saya dan tuan-tuan, Allah Ta'ala ni sayang sangat dekat kita sebenarnya. Dan Allah tak pernah minta banyak pun dengan kita. Kita beriman, buat jadi orang baik. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat. Beriman, jadi orang baik. Kalau seorang ayah, jadi ayah yang baik. Kalau orang alim, jadilah alim yang baik. Kalau penuntut ilmu, jadilah penuntut ilmu yang baik. Kalau seorang anak, jadi anak yang baik. Kalau seorang pekerja, jadilah pekerja yang baik. Jadilah apa pun tuan-tuan, tapi biarlah jadi baik. Seorang isteri, jadilah isteri yang baik. Dan kita seorang anak, kitalah jadi anak-anak yang baik. Kenapa tuan-tuan? Apa yang kita ada di depan mata dan sekeliling kita adalah ujian untuk kita, untuk kita masuk syurga Allah. Jangan kita gagal dengan apa yang ada di sekeliling kita, kerana ini ujian. Dan inilah ujian yang Allah berikan kepada kita, tuan-tuan, untuk kita masuk syurga Allah. Ya tuan-tuan, sebab itu apa yang ada pada kita sekarang dan apa yang ada di sekeliling kita, biarlah jadi asbab kita masuk syurga Allah. Dan janganlah lupa kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya bukan orang bagus tuan-tuan, cumanya saya di depan, tuan-tuan di depan saya, itu saja lebihnya saya. Tak ada lebih pun tuan-tuan. Tuan-tuan lebih baik daripada saya, tuan-tuan lebih bagus sebenarnya daripada saya. Sebab itu kita sentiasa berharap dengan Allah, ya Allah, jadikan aku orang baik. Selalu minta dengan Allah. Sebenarnya orang baik ni aja yang tak masuk neraka Allah. Orang alim ada masuk neraka Allah tuan-tuan. Alim abid ada masuk neraka Allah. Penuntut ilmu ada masuk neraka Allah. Ayah, ibu, anak ada masuk neraka Allah. Tapi orang baik tak ada tempat dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka berusahalah jadi orang baik. Sebab nak jadi baik ini susah tuan-tuan. Nak jadi baik susah. Sebab itu saya pernah cakap dengan anak saya. Saya kata, abang ingat abang dah baik, abang dah bagus. Ketika abang bawa kereta orang horn abang marah kan? Dia cakap dengan saya, ya. Agak-agak abang marah tu Allah suka tak? Agak-agak masa abang marah tu Nabi suka tak? Bang, abang masih gagal jadi orang baik.
Abang masih gagal jadi orang baik. Tapi abang ada ilmu. Sebab anak saya dia belajar di madrasah seorang habaib. Walaupun abang pernah duduk dengan mereka, tapi abang gagal dan abang gagal. Sebab itu kalau kita nak tahu kita baik, bukan sekadar kita solat, kita zikir, kita baca Quran, tapi lalulah kehidupan ini sebagai orang baik. Kalau kita sebagai suami, jadilah suami yang baik. Kalau seorang isteri, jadilah seorang isteri yang baik. Tuan-tuan, insya-Allah. Tapi nak jadi baik susah, tuan-tuan. Nak jadi baik susah. Sebab itu, masya-Allah, banyakkan istighfar, banyakkan selawat. Saya cuma boleh tinggalkan dua perkara ni. Banyak istighfar, banyak selawat. Bacalah banyak mana tuan-tuan nak baca. Saya suka terus terang, saya tak baca banyak, tuan-tuan. Saya baca selawat sehari 500, istighfar 500. Itu maqam saya. Kalau tuan-tuan boleh istiqamah, alhamdulillah. Saya itu yang saya mampu, tuan-tuan. Betul tuan-tuan tengok saya macam orang bagus. Sebenarnya saya tak bagus lagi. Saya hanya mampu selawat sehari 500 dan istighfar 500. Bagus apa, tuan-tuan? Orang lain sampai 5,000 sehari, istighfar sampai beribu-ribu sehari, tapi kita tak mampu. Orang tanya saya, ustaz, kenapa ustaz boleh 500 saya? Itu pun kerana saya malu dengan apa yang Nabi buat. Nabi sehari semalam 100 kali. Jadi dengan malu yang ada pada diri saya rasa tak sanggup untuk kurang daripada 100 hari. Kerana Nabi kata, aku bertaubat kepada Allah, aku beristighfar kepada Allah sehari semalam. Ada riwayat mengatakan 70 kali dan ada riwayat mengatakan 100 kali. Nabi yang tak ada dosa pun istighfar 100 kali. Aku yang dosa banyak, kalau aku bawah daripada 100, malu aku dengan Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan malu yang sedikit itu, tuan-tuan, saya cuba istiqamahkan dalam hidup saya. InsyaAllah Allah akan mudahkan segala urusannya. Orang yang melaksanakan dua perkara ini, selawat dan istighfar. Tuan-tuan dirahmati Allah, setakat ini saja pertemuan saya dengan tuan-tuan. Sebelum saya tutup, ada beberapa permintaan saya. Pertama, tuan-tuan tolong doakan saya, isteri dan anak-anak serta menantu cucu saya. Mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik, hidup dalam keadaan baik dan dimatikan oleh Allah seperti mana orang baik dan hidup dan mati dan kami jadi orang baik selepas kematian kami. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan tolong doakan madrasah kami. Saya ada 3 madrasah, 2 di Selangor dan 1 di Kuala Terengganu. Dan Kuala Terengganu itu masih dalam pembinaan. Tolong doa saja. Saya minta doa dengan tuan-tuan. Yang di Kuala Terengganu kami baru dalam proses menyiapkan bangunan-bangunan. Sekarang tengah buat surau, kawasan surau 11,000 kaki persegi dan berapa bangunan-bangunan yang lain. Saya minta tuan-tuan tolong doa dan terus doa. Tuan-tuan doa dan tuan-tuan terus doa. Ya Allah, jika apa yang dia buat betul pada sisi Engkau, tolonglah bantu dia, ya Allah. Jadi tuan-tuan pun mungkin tuan-tuan dah ada maklumat, tuan-tuan ada tak ada maklumat tentang madrasah saya. Saya buat madrasah tak macam orang. Saya tak ambil yuran makan, minum, api air. Baru lagi sekolah saya, tuan-tuan. Satu berumur 40 tahun, satu berumur 24 tahun. Alhamdulillah masih beroperasi sampai sekarang. Walaupun kami tak ambil, tak mewajibkan yuran makan, minum, api air, semua alhamdulillah. Jadi mehnah orang yang buka sekolah ni, tuan-tuan, memanglah banyak. Kalau nak ikut orang suka, kita tak boleh nak ikut orang suka. Kita kena cari apa yang Allah dan Rasul suka. Kalau orang suka, tak ada benda yang sempurna pada mata manusia, tuan-tuan. Kami yang tak buat yuran ni pun orang marah lagi. Apalah ustaz, asyik makan ayam, asyik makan udang, asyik makan, itu pun orang marah, tuan-tuan. Alhamdulillah madrasah kami, alhamdulillah, tuan-tuan, masya-Allah.
Allahul musta'an. Begitu juga tuan-tuan, masa kami yang di Kuala Terengganu masih dalam pembinaan, tolong doa saya minta doa. Memang hajat saya, insya-Allah. Mudah-mudahan kalau Allah nak ambil saya pun, biarlah selesai semua proses pembangunan dan dapat berjalan dulu, dah baik semua nak berjalan, nak ambil saya ambil lah. Sebab kita takut orang yang kita tinggalkan tak sanggup nak meneruskan perkara tersebut. Itu saja hajat saya tuan-tuan, saya tak ada hajat lain. Dan kemudian yang ketiga, pihak pengurusan dan takbir surau tak payah nak nanti berkelahi dengan saya tentang Sagawati, sebab saya memang tak ambil Sagawati kuliah. Jadi tuan-tuan tolong doa. Memang bukan di tempat, bukan di surau tuan-tuan saja. Saya tahu tuan-tuan orang kaya, orang kaya je. Saya tahu tuan-tuan ni tengok tuan-tuan, saya tahu tuan-tuan ada duit. Cuma tuan-tuan kedekut saja, itu saja. Jadi saya memang tak terima apa-apa sumbangan Sagawati surau dan Sagawati masjid. Memang perangai saya tuan-tuan. Tuan-tuan tolong doa dan terus doa. Tuan-tuan jangan fikir apa-apa, tuan-tuan ikut je apa saya cakap, senang. Dan tuan-tuan jangan tanya apa-apa, senang. Bukan surau tuan-tuan. Saya pergi ke mana-mana pun, saya pergi Sarawak, saya pergi mana-mana kuliah di satu Malaysia ni, memang ini perangai saya. Bukan di surau tuan-tuan saja. Tak, tuan-tuan tolong doa. Sebab apa? Sebab saya nak jadikan apa yang saya buat ini satu amal saleh. Tuan-tuan orang baik tak apa. Tuan-tuan orang baik. Tuan-tuan bukan orang yang buat maksiat, buat jahat. Tuan-tuan orang yang dilahirkan dalam keadaan saleh. Tak, saya banyak kesalahan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami, ya Arhamar Rahimin. Kami minta ampun atas segala dosa dan jahat-jahat kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami minta maaf atas segala salah silap kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami berterima kasih dengan Engkau, ya Arhamar Rahimin, kerana Engkau telah pilih kami untuk menjadi ahli surau, untuk hadir dalam majlis ilmu, ya Allah, untuk hadir dalam masjid, ya Allah. Kau berikan kami kesempatan untuk baca Quran dan menyebut asma-Mu, ya Arhamar Rahimin. Kami minta, ya Allah, apa yang telah Kau berikan kepada kami ini, tolonglah jangan cabut, ya Arhamar Rahimin. Tolonglah jangan Kau ambil balik, ya Allah. Tolonglah Kau jangan tarik apa yang telah Kau berikan kepada kami, ya Arhamar Rahimin. Kerana ada di dalam Al-Quran tentang satu doa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, sihatkan tubuh badan dua orang tua kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika mereka sakit, sihatkan mereka, ya Allah. Ya Allah, jika mak dan abah kami, ayah kami susah, ya Arhamar Rahimin, tolonglah angkat kesusahan mereka dan juga kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tolonglah berikan hidayah dan taufik atas kami, isteri dan anak-anak kami, ya Allah. Ya Allah, tolonglah beri hidayah dan taufik-Mu atas abang kami, ya Arhamar Rahimin. Tolonglah beri taufik dan hidayah-Mu atas kakak kami, ya Allah, dan atas seluruh adik-adik kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, janganlah Kau tinggalkan mereka, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, tolonglah beri hidayah dan taufik-Mu atas kami dan keluarga kami, ya Arhamar Rahimin. Jika kami jauh dengan Kau, ya Allah, tolonglah panggil kami semula, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, jika kami lalai, ya Allah, tolonglah ingatkan kami kembali, ya Zal Jalali wal Ikram. Jangan Kau teruskan kami dalam keadaan lalai, ya Allah. Jangan Kau teruskan kami dalam keadaan buat salah, ya Arhamar Rahimin.
اللهم اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.